السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسريناللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيمرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سمعني آيات 52 daripada surah Al-A'raf أعوذ بالله من الشيطان الرجيموَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَهل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربربنا بالحق قد جاءت رسل ربنا بالحقفهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا فهل لنا منشفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون الحمد لله اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم أشكر dan puji Allah Subhanahu wa taala yang melimpah nikmatnya kepada kita dapat sama-sama kita berpeluang untuk baca ayat-ayatnya dan merenung tadabbur akan
pengajaran-pengajaran daripada ayat. Dan mudah-mudahan kita dapat ilmu yang manfaat. Allah Ta'ala menerima amal baik kita. Amin ya Rabbal Alamin. Setelah mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala bentuk melalui ayat yang kita sudah baca tentang keadaan manusia dari kemat, gambar-gambar nikmat dan seksa daripada ahli syurga dan juga ahli neraka. Allah Ta'ala cerita ayat kata dia sudah bawa datang kepada orang Quraisy, terutama sekalinya orang Quraisy Mekah tu. Buat datang kita Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada mereka. Allah Ta'ala atas Nabi, Allah Ta'ala wahyu Quran kepada Nabi untuk jadi kitab hidayah yang besar, yang paling besar. Allah Ta'ala menyatakan secara nyata lagi dalam Quran, dalam Quran kepada manusia untuk mereka itu boleh dapat hidayah, dapat rahmat melalui Quran Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu 'ala 'ilmin hudaw wa rahmatan liqaumin yu'minun. Mana ayatnya, dan sesungguhnya kami telah mendatang kepada mereka itu, maksud sininya ahlu Mekah tu. Ahlu Mekah waktu awal sekali lah, lepas tu orang lain turut belakang lah, kerana mula-mula sekalinya Nabi itu daripada ahli Mekah. Allah Ta'ala wahyu kepada Nabi, Nabi duduk di Mekah, maka turun pada mula sekalinya kepada puak Mekah tu lah. Lepas tu ke semua sekalian manusia. Allah Ta'ala ayat kata walaqad ji'nahum bikitab, kami sesungguhnya kami telah mendatangkan mereka itu dengan kitab. Kitab sini makna Quran. Quran. Fassalnahu ala ilmin, kami telah menyata akannya Quran itu ala ilmin, ala ilmin minna, makna atas ilmu daripada kami. Kami menyata dalam Quran itu akan hak halal, akan hak haram. Kami wayak janji baik, kami wayak janji hak takut dalam Quran. Kami wayak kisah, kami wayak apa nama ni pengajaran-pengajaran, kami banding dalam Quran. Tu kami menyata, tu makna menyata. Tuhan tu telah menyatakan dalam Quran. Cek-ceng. Tuhan tu cek-ceng Al-Quran. Dua ira-ira iat. Dengan nyata sekali. Tang tipin halal haram. Tipin sanya. Sanya di, sanya rai. Sanya di ko ke sawan, pola bun. Sanya rai ko ke neruk, buat long tot. Samrap kun ti patisid Allah, samrap kun ti apa nama ni, diraka kepada Allah Ta'ala. Itu panggil, semua tu nyata. Tang ti pen kosos, pen reng rau. Jadi apa nama, kesoh-kesoh. Apa nama, mau'izah dan juga bandingi-bandingi. Semua tu Allah Ta'ala cek-ceng dua rakyat ti cat-ceng ti sud. Tu mana bayannah, fassalnah, fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Menjadi apa nama ni, petunjuk dan menjadi rahmat bagi kaum yang beriman. Bagi kaum yang beriman. Allah. Jadi bagi itu untuk memimpin lah. Quran ni bagi untuk memimpin. Dia panggil hudan. Hudan ni makna untuk pemimpin. Untuk jadi, untuk memimpin. Untuk jadi petunjuk. Sing cinam dia panggil hudan. Hudan. Petunjuk warahmatan. Jadi apa nama ni? Rahmat kepada orang mukmin. Kebaikan dunia dan akhirat. Kebaikan dunia dan akhirat. Dunia lah ke akhirat dua. Dia qaumi yu'minun samrap orang pusata, orang beriman. La ilaha illallah. Dalam hal ayat nyata jelas tu, kalau ada orang tak beriman lagi, bukalah dengan sebab tak jelas.
ถ้ายังมีประเภทคนที่ไม่ศรัทธาที่ไม่น้อมรับต่อคำสั่งของอัลลอฮ์นะก็ไม่ใช่เพราะความไม่ชัดเจนไม่ใช่แล้วสุบะตุฮะกะตฟัสซัลนาฮุอะลาอิลมินอัลลอฮ์ตะอาลากะตฟัสซัลนาฮุอะลาอิลมินรายละเอียดตัวชัดเจนอัตตอยัลละแต่ถ้ายังมีคนที่ไม่ศรัทธาแสดงว่าการไม่ศรัทธานั้นไม่ใช่เพราะความไม่ชัดเจนบุกแกบุกแกดังสบะตอยัลละนะสบะเอาแกตัวยะดึกเกนะยะดึกเกดีอะซอมบองนะอูซบิลลาฮิมินซาลิกบะตุkalau tak berimel lagi, kalau tak jauh lagi dengan penjelasan saat ini, tunggu gapo lagi? Tunggu nanti siapa? Perkara-perkara yang Allah Ta'ala janji lah. Hal yanzuruna illa ta'wilah yawma ya'ti ta'wiluh yaqulu allazina nasuhu min qabl qad ja'at rusul rabbina bilhaq. Tidakkah mereka itu menunggu orang kafir? Tidaklah mereka itu menunggu kecuali tunggu apa? Ta'wilahu. Tunggu ta'wil. Apa makna ta'wil sini? Ta'wil sini ulama bermakna kata wuku' ma ukhbiru biwuku'ihi minal azabil alim. Itu panggil akibat dia panggil. Ta'wil sini maknanya berlaku perkara yang diberitahu kepada mereka itu dengan berlakunya. Itu panggil ta'wil. Akibat benda yang Allah Ta'ala sudah khabar, sudah cerita daripada seksa akhirat, daripada seksa yang pedih sakit, urusan akhirat. Kalau tak berimeh, kalau tak pakar, kalau masih duduk degil, apa akibatnya? Tu mana ta'wil. Jadi akibat tu sudah dicerita melalui Quran, hak Nabi dak wayak gapo ni, sudah wayak pun, pun sutai jak kan mai satta ta Allah. Pun sutai jak kan petisik ta Allah Taala tu gapo nama? Tu panggil akibat. Tu panggil ta'wil. Kalau tidak masih tidak beriman, maka tunggu gapo? Tunggu itulah. Tunggu pun. Menunggu pun yang akan datang kepada mereka itu. Tu panggil yang zuruna, hal yang zuruna illa ta'wilahu. Azab, seksa di akhirat. Lepas tu pada hari itu yauma ya'ti ta'wiluhu. Pada hari yang datang ta'wiluhu, ta'wil saat inilah dah. Ta'wil saat ini makna ta'wil ma ja'a fil kitab min wa'din wa wa'idin ai aqibati ma unziru bihi. Tu panggil ta'wil. Pada hari yang datang ta'wil saat ni, datang perkara yang dicerita dengannya daripada urusan akhirat. Masuk dua situ tu, ta'wil situ makna dua lah deh. Pun ni yang mi song pun dah. Pun rai lah ko, pun di. Pun rai ni makna seksa, azab สำหรับผู้ที่ไม่ศรัทธาผลที่เป็นความดีก็คือผลบุญสวรรค์สำหรับผู้ศรัทธาดูแล้วตุเป็นสัญญาที่อัลลอฮฺตะอาลาสัญญาไว้สัญญาที่เป็นสัญญาดีนั่นคือผลบุญสวนสวรรค์สัญญาที่เป็นสัญญาร้ายก็คืออาซาบบทลงโทษนรกสำหรับผู้ไม่ศรัทธาตัวดัวเนี่ยตัวตักวิลก็ดัวตักวิลตัวละอิลาฮะอิลลัลลอฮ pada hari datang ta'wil itu berkatalah oleh orang yang terlupa akannya, terlupa Quran. Hari siapa masa tu orang yang terlupa Quran teka masa hidup tah dunia, konti kau lum al-Quran semai ton อยู่ในโลกดุนยานี่เขาจะพูดยังไงตัวมันยามายะติตะวิลุฮุยะกูลุลละซีนานะซูฮุมินกับลุยะกะตะกะนะพวกนี้เนี่ยจะพูดยังไงกอดะจาอตรุซูลุร็อบบินาบิลฮักกีอันนี้เป็นคําพูดของคนที่ลืมอัลกุรอานตอนอยู่ในโลกดุนยา waktu dia terlup apa nama ni dia kata lagu ni kom apa nama ni apabila datang hari ni dia kata bala ni karena puak ni ni puak terlupa Quran ke masa hidup dunia dia kata kena
Qad ja'at rusul rabbina bil haqqi. Sesungguhnya telah datang rasul Tuhan kami dengan bawa kebenaran. Rasul maridah, rasul Tuhan kami sesenatut rasul ของพระองค์ได้มาแล้วด้วยสัจธรรมบ่รีบ่นอสุงกูบ่รีบ่นอบนาFahal lana min syufa'a fayashfa'u lana. Kalau gitu pada hari ini ni ada kedak syufa'a. Syufa'a ni orang hak mari nak syufa'a. Wan ni ni siapa hari tu ni hari nu ni hari nu. Wan ni ni ada kedak hari ni ni syufa'a. Orang-orang hak mari nak tolong kita. Konti jama cuai lah pok rau. Ada kedak hari ni. Fahal lana min syufa'a.Fayashfa'u lana, supaya mereka itu boleh tolong buat kita. Allah. วันที่พวกเขาต้องการความช่วยเหลือก็ขอความช่วยเหลือวันนี้มีไหมบรรดาผู้ที่เป็นชูฟาอะชูฟาอะก็คือคนที่มาคนที่จะช่วยเหลือบางชูฟาอะเพื่อที่พวกเขาจะได้ชูฟาอะจะได้ช่วยเหลือพวกเราFayashfa'u lana. เอาตัวอย่าดมิตอมิตอฮาริตุLa ilaha illallah. Itu satu permintaan. Sing ti puak kau kad wang. Neng nai kuam kad wang. Ngok puak ya nyo. Mi mai wan ni bukun ti jama cuy lea puak rau. So. So lagi nyo. Au nuraddu fa na'mal ghairal ladhi kunna na'mal. Rewa puak rau.ถูกส่งคืนอีกครั้งหนึ่งกลับไปยังดุนยาเอาโนรดดูอาตมาคือดิฮัตตะเล็กสมุลาคือดุนยานี่cita-cita ก็นี่เป็นสิ่งคาดหวังแต่ว่าคาดหวังนี้เป็นสิ่งคาดหวังที่โกหกกันอัลกุรอานในสุเราะห์ถ้าจะไม่ผิดในสุเราะห์อัลอานามเราก็ได้อ่านมาแล้วว่าคาดหวังว่าจะกลับสู่โลกดุนยาเพื่อที่จะไปปฏิบัติการงานเพื่อที่จะไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงการงานที่ผิด tapi harap แปลตู้ cita-cita ตู้ kosong ya bohong ya โกหกไม่เป็นความจริงถ้าอัลเลาะห์ตะอาลาส่งคืนกลับอีกครั้งหนึ่งในโลกดุนยาก็ไม่ได้ปฏิบัติตามที่ตัวเองตั้งใจไว้ว่าจะเปลี่ยนแปลงไม่ทีต่อไปกี่เอาโนรดุในอายะห์ atas ini เอาโนรดุฟะนะมะลไกรัลลซีกุนนานะมัลAtapun kami dihantar klik semula. Kami nak buat kerja. Fana'mala ghairal ladhi kunna na'man. Akan amale yang lain yang dulu kami buat. Dulu kami tak berimeh. Kami klik nak berimeh. Dulu kami tak semaya. Kami nak klik semaya. Dulu kami... Katalah kita kata. Dulu tak baik. Kami nak klik buat kebaik. Ke. Dulu dia buat kerja tak molek. Buat kerja hak lain.Tak serupa dengan hak kami dok buat dulu. Hak kami dok buat dulu tu rasa dah. Hari ni rasa dah kata tak kena. Wan ni rau dai rap ru lah wa. Sing ti rau dai katam nai lok dunia kon. Pen kan katam ti pit. Pen kan katam ti pa pe su kan long tot nai wan ni. Ni rau dai khao jai lah. Pran rau wang ti jak lap ik krang neng. Pua rau jak dai patibat. Ti me chai kan ngan ti rau dai kai patibat ma leo. Nau ek kira lah.Ghairal ladhi kunna na'mal. Awak kerja hak pasal lain pula. La ilaha illallah. Rau kufur, rau จะเปลี่ยนเป็นคนศรัทธาแล้ว. Rau ไปทําบิดอะห์เยอะแยะมากมายในโลกดุนยา. พอเราจะกลับใหม่เราจะทําซุนนะห์แล้ว. ประมาณนี้. Nah, nak klebeki. Kerja hak kena. Fa na'mal ghairal ladhi kunna ma'mal. Kunna na'mal.لا إله إلا الله محمد رسول الله الله tapi benda tu boleh jadi ke tak? Tak boleh jadi nak klik semula nak baiki tak boleh Allah ni makna kata ความจำเป็นต่อการงานที่ดีนะ kalau ไปมีจิตไปมีสำนึกตอนที่อยู่ในวันอาคิเราะห์ไม่มีโอกาสแล้วหมดโอกาสแล้วอับบิกลัวกันแล้วกิตุสำนึกตรงนี้วันนี้ยังได้
Sedala ni boleh. Sedala ni oh tak kena, buat kerja lagu ni tak kena. Baiki, kekai. Kekai tanti. Ruah man pit, man mai tuk tong kau kekai tanti. Selalu dah. Boleh. Tapi kekai dek nu tak leh. Nak kelik lagu mana pun tak leh. Tiak jadi nana, tiak jadi darah pun tak leh. La ilaha illallah. Qad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Sesungguhnya telah rugilah mereka itu akan diri mereka sendiri, merugilah mereka akan diri mereka. Wa dhalla anhum, dan hilal gaib bilah ma kanu yaftarun, apa yang mereka itu reka-reka. Rugi orang kafir tu, dia kata khasiru, khasiru katun. Nah, orang kafir ni, kun kafir katun tisu. Khasiru anfusahum. Kan dua kerja bawa kepada seksa. Wa dhalla anhum, dan hilal gaib dah. Apa nama ni, benda-benda hak demo nak puja tu hilal gaib habis, tak ada boleh tolong gapo. Dak harap-harap kalau dia duk puja, duk gapo boleh tolong, tapi tak boleh, raya habis. Dalla anhum ma kanu yaftarun. Nai sing di kau upelok. Nah, upelok, nai lok dunia upelok. Khun ma leko pai buca, pai are. Sing nan nah hai pai mud. Raya habis, ilah habis. Tak ada boleh jadi syufa'at. Tak ada boleh jadi syufa'at. Tak ada. Mari nak tolong, mari beri syufa'at, tak ada lah. La ilaha illallah. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam. Sesungguhnya Tuhan kamu Allah Ta'ala tu ialah menjadi akan langit-langit dan bumi fi sittati ayyam, pada masa nehri. Allah Ta'ala oyak kepada manusia. Hei manusia, sesungguhnya Tuhan kamu Allah yang menjadikan langit-langit dan menjadikan bumi. Tak ada contoh tu hewan. Allah Ta'ala bok tu ni, Allah Ta'ala pin pusang fakfa leko sang pendin. Naiwela sittati ayyam. Dalam masa apa? Nehari. Allah Ta'ala boleh wak, nak wak sehari. Ni tu hewan nak ajar kot dah. Jangan duk gaduh, wak kerja. Nak wak kerja yang molek. Dah tu hewan kuasa. Allah Ta'ala kuasa, Allah Ta'ala mi kuam sama ti casang pai nai nengwan. Tapi tu hewak ale masa nehri. Fi sittati ayyam. Ha, ulama kata rem cak wan atid, patu gi sudah wan suk. Tu sittati ayyam. Padu summa stawa 'alal 'arsy, kama dia Allah Ta'ala tertinggi ia ke atas arasy. Tertinggi ia ke atas arasy, mana 'ala wartafa'a subhanahu wa ta'ala al-arsh uluwan yaliku bijalalihi la nudriku kaifiyatahu. Nah, kita kata lagu tu lah. Allah Ta'ala sebagaimana dia kata tertinggi ke atas arsh, tertinggi akan tertinggi yang layak bagi kemuliaan Allah, yang kami, yang kita tidak tahu akan kaifiyat dia. Yughshil layla an-nahara yatlubuhu hasisa wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi-amrihi ala lahul khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Allah sini nak ayat apa ni? Yughshil layla an-nahar ni mana menutup, menudung tiap-tiap satu daripada dua perkara tu. Malai dengan sia duk gila gitu ah. Nah, yughatti kullu wahidin minhuma al-akhara inda maji'ihi. Malai dengan sia. Uye mari malai, malai tudung sia hari. Uye mari sia hari tudung malai. Ah, duk musing lagu tu. Kelangkeun kelangwa tu mun. Kelangkeun ma. Kelangwan ko hai pai. Nah, kelangwan mah, kelang keun ko hai pai. Tu hewak lagu tu. Yughshil layla an-nahara. Yughshil layla an-nahara yatlubuhu hasisa. Lepas tu duk berambak tu. Berambak dengan cepat tu dia kata. Nah, yatlubuhu hasisa. Hasisa makna sari'an bilang qita'.
dengan apa nama wela hok peseng banyak cepat sariah bilang kita tak butuh tu mari mari malam siarai siar mari malerai duk berambak duk berambak tu Malaysia Malaysia dan tak butuh-butuh lepas tu cepat mari atau panggil ya tulubuhu hasisa nah itu makna yuzhibu zulam al-lail bidhiya'in nahar wa dhiya'an nahar bi zulam al-lail wa kullu minhuma yatlubu al-akhara talaban sari'an bihaitsu la yata'akhkhar anhu fa idza zahaba hadha dakhala hadha tu kita kata hak ni lah Malaysia duk bergilir ganti dengan cepat duk pusing duk bertukar tu balas tu lepas tu Allah Taala buat apa pula atas pada buat langit tadi buat langit buat bumi Tuhan buat juganya wasyamsa wal qamara wan nujuma Allah Taala menjadikan matahari dan bulan dan bintang ni pen makhluk Allah Allah Taala sang banda fakfa sang pendin leko Allah Taala sang asyamsa duang atit wal qamara duang chan wan nujum duang dau tang-tang semua tu musakhkharatin bi amrihi semua jadi bahok tu duk duk fang kamban cha tu ha belako pati batam kamban cha ko Allah เป็นบ่าวของ Allah Taala ทั้งหมดเหมือนเรานี่แหละเราเป็นบ่าวฟากฟ้าแผ่นดินดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวต่างๆ semua tu เป็นบ่าวของ Allah Taala ดอกตุ๊กคำบัญชาดอกตุ๊กดอกบลารีตุ๊กตุ๊กเปรตตุ๊กเฮบลักมุสักคาร์ติมบิอัมริฮิตุนวาตะบัสซา Allah Taala นี่การจัดการการบริหารเดียวคลุมฮับบิคลุมทุกอย่างMasya-Allah, semua tu duk bawah kamban cah tu hesa. Ala lahul khalqu wal amru. Ah tu kutip MAB tu. Lahul khalqu wal amru. Hak tu hai belaka. Kejadian dan juga kamsang kamban cah tu pin kau Allah pi yang ong dia. Hanya bagi Allah. Lahul khalqu wal amru. Ala lahul khalqu wal amru. Tak ada ada hak lain. Siapa dia buat benda tu tak ada orang mari duk mengaku. Nah, siapa dia boleh duk bangkap matahari, bulan, bintang? Tak ada. Siapa dia boleh buat? Boleh buat mari duk mengatur widok jalan turun. Tak ada. Mimi kreatif, mimi kuam saman. Tabarakallahu rabbul alamin. Nah, maha berkat Allah Taala, rabbul alamin, Tuhan. Yang memerintah, yang memimpin bagi sekalian alam Rabbul Alamin. Habis itu Udu'u Rabbakum tadarru'a wa khufyah innahu la yuhibbul mu'tadin. Sini masalah suruh doa dah. Udu'u, doa lah kamu. Ini hai sang hai doa hai bandar mukmin pun serta ni doa. Udu'u Rabbakum, cung kau doa ta Rabbakum ta pra chao khong phuak khun doa lah tu hai doa lah guman he phu satha thang lai o banda mukmin doa lah tu hai tadarruan wa khufyatan dua sini dah tadarruan ni apa mana tadarru ni mana bitazallul tam wa tawadhu dalam keadaan yang cukup rendah diri tawadhu duit kuam thom tun tu panggil tu panggil apa nama ni tadarru' ni adab marayat kong kan doa tu ayah suruh doa dalam keadaan kita tu tawadhu' pia doa ni kena lemah apa nama ni kena rendah diri jangan duk takabur karena kita nak minta ni kau tunjuk kata kita ni pen bau ti on air pen bau ti mi kuam tongkan tu tadarru' ni tawadhu' tu panggil tadarruan satu laginya khufyatan ni mana sirran dengan cara rahsia nah ni nak ayat tu nak ajau ya di ikhlas pada Allah Taala tak ada kena wira tahu banyak nah ikhlas pada Allah senyap kita berdoa hanya kita pada Allah Subhanahu wa taala nah tu panggil mukhlisina fid du'a ghairu mura'in wala musyrikin bihi
subhanahu ghairuhu fi du'a. Ha, dah ada doa tu dah, doa. Ambillah adat tu doa. Doa dengan tawaduk, doa dengan senyap-senyap, nah, tak ada duk berjerih, tak ada duk berjerih, nah, doa ikhlas pada Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlas pada Allah subhanahu wa ta'ala. Ni tak hajat kita, hajat ความต้องการที่เป็นความต้องการดุนยาความต้องการที่เป็นอาคิเราะห์ก็ขอจากอัลเลาะห์ขอจากอัลเลาะห์ตะดรุอันวะคุฟยะตันกะนะอินนะฮูลายุฮิบบุลมุอ์ตะดีนซะซุงกะนะอัลเลาะห์ตะอาลาตักซุกะกะปะดะอะรังมะลัมปาวอัลมุอ์ตะดีนอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ชอบอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ชอบบรรดามุอ์ตะดีนมุอ์ตะดีนก็คือคนละเมิดmelampau lebih berdoa. Dalam berdoa. Lambat dalam doa ni Allah Taala mai cop nah. Kan lambat nai doa. Nah, lambat nai doa. Masya-Allah. Lambat nai doa ni banyaklah. banyak cara doa pesang syirik tu lambat juga. Doa kepada orang lain-lain pada Allah. Tu panggil mu'tadin jugalah gitu. Minta ke Nabi, minta ke malaikat, nah, jadi syirik ataupun minta benda tak boleh jadi, ขอ ในสิ่ง ที่ เป็น ไป ไม่ ได้ ถือ ว่า เป็น การ ละเมิด เหมือน กัน ada juga minta lah ke mana, minta nak jadi Nabi ขอ จะ เป็น Nabi อันนี้ ไม่ ได้ nah ตอนนี้ อายุ 70 ขอ อยาก เป็น เด็ก อายุ 15ไม่ได้ละเมิดในดุอาลากูตุมันต้องอะไรฮัดดีตุมันต้องอะไรฮัดดีนะนะอินละอินละนักวิจังก็ตัวให้บุเลวะนักวิจังก็ทัพินักวิอมโมกเล่สปอมโมลิมาบลาต้องอะไรฮัดดีตัวให้บังเกอละเมิดในดุอาอยู่ก็ลากูตุถ้าพอดุอาก็สวดดุอาดุอาด้วยเสียงดังเสียงร้องดังๆวันนี้ก็ถือว่าเป็นการละเมิดในดุอาอัลลอฮฺตะอาลาไม่ชอบอินนัลลอฮฺลายุฮิบบุลมุอ์ตะดีนนะإنه لا يحب المعتدين sesungguhnya Tuhan tak berkenan dah tak suka kepada orang mu'tadin la ilaha illallah wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khaufan wa tama'a dan jangan kamu buat kerosakan pada muka bumi Allah Taala ba'da islahiha setelah mana dibaikinya jangan buat kerosakan ni jangan sang kuang pinat bun lok ni ด้วยการทำมอสิยัดทั้งหลายตัวบางีวะมอสิยาวะชีริตัวบางีสร้างความพินาศยังไงยังไงวะปะวะดะไบคิดดอยังไงวะลาตุบซิดูฟิลอัรดีบิรติกาบิลมาอซีบะดะอันอัสลาฮะฮัลลอฮุบิอิรซาลิรรุสุลวะอิมาริฮาบิตออาติฮิวะห์ดะตัวเฮตัดดะตารุสุลมาอีตัวเฮHatta Rasul mari baik kita. Rasul Allah Ta'ala song malah ke Rasul dia kekai panha tang-tang, kekai panha, lalu rau kau ma sang mai, sang kuam pinat mai ikrang neng. Rasul ma prab, lalu prab syirik, prab tang-tang, prab tuk yang, tam kuam di kekai. Ya ma sang mai, ya ma sang kuam pinat ikrang neng. Wala tubsidu fil ardi ba'da islahiha. Wad'uhu khawfa wa tama'a.Dan telah kamu berdoa pula pada Allah Ta'ala tu. Sini dua pula. Tadi malah sini kita boleh pak ini. Tadi tadarruan wa khufyatan. Tu pin marayat naikkan doa. Sini pula ni wad'uhu khaufan wa tama'. Ni dua pula song yang pula. Khaufan wa tama'. Bila rau doa ni khaufan wa tama'. Khaufan mana doa dalam keadaan takut. Takut bosan bimbing. Oh takut tu saya tak terima.Ada atik takut tu. Wa tama'an. Wi ada tama' atik. Mi kuam wang. Khaufan tu mi kuam keluar. Tama'an mi kuam wang duai. Tama' atik. Kuam wang ni kuam mita. Kalau kuam wang ni kan tabrak. Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tama' nah. Tu panggil. Tama' La ilaha illallah. Dua-dua tu. Khaufan wa tama'a. La ilaha illallah. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah Ta'ala tu amat dekat daripada orang-orang
buat baik. Wahuwal ladzi yursilur riyaha busyran baina yaday rahmatih. Allah, sini pula ni nak ayat kuasa Allah Taala belaka ni. Nak ayat kuasa Allah Taala kata dia tu hatta angin mari. Belum nak mari hujan ni tu heceng kau di peseng bagi angin dulu. Bagi angin, kadang-kadang bagi angin tu panggil semeran kapin kanceng kau di wa jami fon long ma. Tu panggil yursilur riyaha busyran baina yaday rahmatih. Dia panggil yursilur riyah mubasyirat bil matar. Mari angin, mari wayak berita nak turun hujan. Rahmat tu hai makna hujan sini dah. Rahmat tu hai sini baina yaday rahmatih ni makna nak turun hujan, hujan rahmat, hujan rahmat. Engkau siapa? Apa nama ni? Angin tu pupuk. Pupuk ke apa? Pupuk awal tu pula puyen nak turun hujan ni berat dengan air. Sepang awal hidup kandung air. Awal tu hidup kandung air, angin mari pupuk gi kepada tempat kalau Tuhan kehendak nak buat tu hujan di tempat hok kemara kering. Tuhan pupuk awal. Pupuk dengan angin dia. Pupuk awal gi kepada negeri hok mati bang. Negeri mati, negeri hok kemara, hok tak subur gapo. Bawa sampai situ Tuhan buat turun hujan. Pelepah hok apa nama dikandung oleh awal air hujan hok ketak berat. Tuhan guna ibarat kata awal tu diberat dengan air hujan. Bawa sampai kalau nak tanggung, turun air. Masya-Allah. Tu makna hatta iza aqallat sahaban siqalan suqnahu li baladin mayyit. Baladin mayyit mana negeri hok kemara. Hok berhajat kepada air. Fa anzalnahu bihi al-ma'a. Tu hebat tu air. Buat tu hujan. Fa akhrajna bihi min kulli samarat. Di situlah kami mengeluarkan dengan air hujan saning as-samarat. Samarat ni mana buah-buah eh? Segar, poming. Poming segar, tumbuh. Buah-buahan. Samarat. Pola mai tang-tang ko ngok ngai ken ma yang suingam. Tu be hasil daripada namfun tadi, namfun ha Allah Taala pupuk dengan angin mari bawa turun. Negeri ที่มีความแห้งแล้งก็จะชุ่มฉ่ำขึ้นมาด้วยน้ำฝนที่อัลลอฮฺอาลาส่งมานะฟะอัคราจนาบิฮิมิงกุลลิสซะมารอตตุฮานอายะห์กะตอซินิดอบันดิงกะตอดิยอkuasa nak buat tu bagi orang mati dalam kubur kazalika nukhrijul mauta balah ning lah rau dai apa nama ni ทำให้คนตายที่อยู่ในกูบุนะออกมาอีกครั้งหนึ่งในวันที่อัลลอฮฺตะอาลาเรียกพวกเขาสู่วันพิพากษาสู่มัชชัดว่าละตัวแห่บอกตัวเบสุบังบอกตัวเบอะนามะเผาคายูตุโมแห่ได้ปะเดบอมิหกมาตีจากแผ่นดินที่แห้งแล้งแต่ด้วยน้ำที่อัลลอฮฺตะอาลาส่งมาอัลลอฮฺตะอาลาทำให้อะนามะนี่พืชพันธุ์ต้นไม้ต่างๆก็งอกเงยขึ้นมาจากแผ่นดินที่มันเคยแห้งแล้งมาแล้วบัดนี้ตัวอัลลอฮฺตะอาลาก็ทำให้คนตายในกูโบร์งอกขึ้นมาแน่โผล่ขึ้นมาจากแผ่นดินฮิดโดสมุลลาบางุงสมุลลางาดะอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทุกมานะกะซาลิกะนุคริจุลมูตะละอัลละกุมตะซักกะรุนมุดะมุดะฮะกามุตุingat khabar kata Tuhan ini kuasa dalam menghidupkan orang mati. Itulah pada hari ini kita dapat beberapa pengajaran, beberapa ilmu yang munafa' kepada kita insyaAllah, merupakan akidah kita dengan hari akhirat, akidah kita dengan hari bakit, akidah berimej dengan ada janji baik, janji takut dan adat-adat masalah berdoa. Kuasa Allah Ta'ala kata dia ni boleh bakit semula manusia lepas pada mati, menerima balasan daripada Allah. Semua tu adalah apa nama akidah kita seorang Muslim, seorang mukmin. Wallahu Ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.